Okey, baiklah. Sekarang saya nak tunjukkan bagaimana cara pembuatan saringan tapisan air kolam. Yang ukurannya lebih kurang 4/8 kaki, ketinggian 3 kaki. Jadi saiz kolam ini saya telah menggunakan saringan tapisan filter yang saya buat ini sangat berkesan. Air menjadi jernih. Jadi saya nak tunjukkan bagaimana saya lakukannya. Dan saya menggunakan soket 15mm, T-screw dan elbow screw. Okey. Ini saiz 15mm. Saya menggunakan connection screw macam ni. Okey. Tujuannya supaya boleh buka senang. Okey, saya gunakan 3 botol saiz 500ml. Saya masukkan di sini ya. Tape dulu supaya dia jadi fit. Jadi nanti bila kita nak cuci, kita tinggal buka saja yang bahagian skru ni. Jadi ini tak payah cabut lah. Jadi kerja jadi senang lah. Okey. Cara masukkan dia, pusingkan. Kalau tekan nanti tape-nya ke bawah. Jadi kita pusing, dia masuk lah. Okay, dia agak fit Okey. Okey. Jadi macam ni ya kawan-kawan. Jadi kat sini saya gunakan valve untuk kontrol air yang masuk Air yang masuk ke dalam filter ni, kita boleh kontrol kelajuan tekanan air. Okey, kemudian sambungkan dengan T. Tujuannya kita sambung T sebab dekat bawah ni saya pasang satu lagi valve untuk kontrol oksigen, yang mana kita DIY untuk oksigen melalui daripada pump. Jadi kita gunakan pump 2 dalam 1 lah. Kita buat tapisan, sedut kekotoran masuk ke dalam sini. Dia akan tembak dekat sini dan saya akan lubangkan di bahagian sini. Tujuannya untuk kita masukkan tapis. Jadi air akan keluar di sini. Okey, itu 11 siang lah. Bila waktu malam kita tutup dan saya buka valve yang di bawah. Tujuannya untuk penggunaan oksigen. Kita akan menghasilkan oksigen menggunakan pump yang saya telah kongsikan di video yang sebelum ini. Ni yang saya buat. Saya dah kongsikan di video yang sebelum ini, yang mana penggunaannya saya akan letak di bahagian bawah untuk menghasilkan bubble di dalam air. Jadi nanti saya tunjukkan cara penggunaannya.
Okey, sekarang saya dah pasang. Okey, saya dah pasang dan letak di bakul. Dan di bakul ni nanti saya akan letak kapas tu, kapas pan dekat bawah ni. Jadi dia dua kali saring lah. Yang dalam ni dia saring dalam botol, kemudian air yang turun dia akan turun pada pan dulu, baru dia jatuh ke bawah lah. Okey, yang ini saya pasang valve supaya boleh kontrol air yang masuk ke dalam sini. Jadi kalau kita nak buat apa-apa, berlaku apa-apa kebocoran ke apa, kita boleh tutup terus dekat sini, tak payah tutup switch pump lah. Jadi dekat sini kita kontrol air yang masuk dalam tapis, yang bawah kita kontrol ni venturi oksigen yang saya buat, yang saya kongsikan dalam YouTube. Sekarang saya pasang yang ini. Saya buat dua cabang masukkan di bawah. Okay. Yang ini kita tutup dulu sebab kita nak yang penggunaan yang ini. Di waktu malam baru kita buka ni, kita tutup yang sini. Jadi dia tak payah tapis lah. Kita nak lebihkan oksigen di waktu malam. Okey, beginilah keadaannya. Okey, kita letak span di sebelah bawah. Okey. Kemudian kita open valve yang berada di sini. Dan open valve yang berada di sini. Kita tengok air keluar. Dia akan memerangkap terus kotoran di sini ya. Peringkat pertama, kedua dan ketiga. Air akan keluar di sini ya. Okay. Dan air daripada bawah beginilah. Okey. Ini boleh tarik sikit. Beginilah keadaannya. Dan apabila kita tutup valve yang berada di sini, kita buka valve yang berada di sini. Tutup. Jadi tidak berlaku penapisan, tetapi oksigen di sebelah bawah. Dia ada bubble dekat bawah tu. Saya buka habis, akan lebih jelas kelihatan. Ini saya alihkan. Okay. Walaupun jadi dua dalam satu lah. Contoh yang saya dah buat sebelum ni, saya buat dua jenis peringkat saringan. Inilah kesan kotoran yang diperangkap. Ini saya buat dua. Ini dah kotor. Ni saya tukar kepada yang tiga pula. Jadi ni nak dibersihkan pun senang. Tinggal tarik, buang. Okey. Ini saya buat tiga pula. Tiga peringkat kotor. Jadi kerja kita jadi mudah lah. Dan air kolam pun nampak ke dasar jernih.
Okey, sekian dulu perkongsian saya. Jangan lupa subscribe, komen dan like. Assalamualaikum. Baik, setelah saya biarkan selama semalaman, lihat tapis yang di dalam botol tu disaring dengan cantik. Sisa-sisa najis, lumut semua diperangkap di dalam botol. Jadi hari ini saya nak tunjukkan bagaimana mudahnya untuk mencucinya. Dan lihat, air kolam bertambah jernih dan nampak dah pam. Semalam air berwarna hijau. Tengok tu, dah nampak ikan dan tilapia hitam. Sana tu ada ikan empat. Sangat jernih dah. Kolam pun menjadi jernih. Okey, sekarang saya tunjukkan begitu mudahnya. Tutup bab yang mengalir ke tapis ni. Saya nak lagi senang, saya cabut aja yang kat sini. Cabut, bawa. Benda mudah. Tengok kita bawa ke pili pipe untuk mencucinya. Senang, jimat, mudah. Okay. Sangkut sekejap. Okey, tengok betapa mudahnya untuk mencucinya. Jimat kos. Okay. Cabut saja. Bot, letak tepi. Bot. Okey. Cucinya sangat mudah ya. Okey. Pan ni boleh dicuci berkali-kali. Bila dia dah rasa dah menghasilkan bau yang tak enak, tak sedap, busuk atau sebagainya, buanglah, ganti baru. Tapi cuci pun senang. Kalau rasa malas nak cuci, buang je, ganti baru. Daripada saya, benda boleh cuci, cucilah. Benda pun tak susah. Hancut je dengan air. Okey, sudah bersih. Kita gulung balik. Dan masukkan semula di dalam bekas. Masuk semula. Okey. Jangan lupa mesti ditarik keluar. Okey. Macam tu. Okey. Okey. Cuci macam biasa. Okey, siap cuci dan masukkan semula ke dalam botol. Sekarang kita pasang. Okey, siap pasang. Kita buka bab. Air dah masuk, buka kuat sikit. Dia lagi perlahan air yang mengalir masuk, lagi banyak perangkap najis, lebih halus
sebab dia dengan perlahan menolak air. Kalau lagi kuat air tekanan tu, bermakna dia menolak yang halus, najis yang halus atau sisa-sisa yang halus keluar sekali. Tapi kalau kita kurangkan tekanan air, dia akan perlahan-lahan menolak air dan sisa akan terperangkap dengan lebih halus lah. Okay. Saya adjust depan ni, dia lebih mampat di bahagian keluar ni. Okey, itu saja. Dan pastikan botol ni dalam kedudukan sengit lah, itu lebih bagus supaya dia ada ruang sedikit, ruang udara. Kemudian air itu menurun, ya, itu lebih baik.